ஐயா யார கூப்பிடுறாங்க பாரு யாரு தெரியல யாரு Melalui satu video dikongsikan, kelihatan gelagat seorang lelaki India sedang menikmati makanan. Namun apa yang mengejutkan, kedengaran lelaki tersebut mengucap istighfar di saat menyedari makanannya hilang. Tidak heranlah ramai meluahkan reaksi terhibur menonton video tersebut. Ayah, ayah apa pun lagi baru? Jari? Terlalu, ayah. Masa apa pun lagi? Woi, baru, boleh. Woi, kulit. Kau tak payahlah, nanti aku order lagi sekali. Gapar ke? Kan tidak.